Terima kasih yang betul yang memomak Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tazad telah melancarkan Rancangan Malaysia ke-10 pada 10 Jun lalu dengan harapan melonjakkan prestasi ekonomi dan sosial negara kepada tahap yang lebih tinggi dan meyakinkan Rancangan Malaysia ke-10 diwarwarkan sebagai satu strategi ampuh yang mampu memacu pertumbuhan negara mencapai cita-cita wawasan 2020 mengembalikannya ke landasan yang tepat memulihkan ekonomi negara yang hampir satu dasar warsa berada dalam keadaan lesu dan laik maka tak kalah gairah menyambut kebijakan tersebut perlu disingkap dua rancangan Malaysia sebelumnya kita bicara rancangan Malaysia ke-10 apa salahnya kita singkap pengalaman dan cakap Malaysia ke-8 dan ke-9 dan saya ada ketua tak kala membentangkan belanjawan 1994 pada bulan Oktober 1993 saya mengungkapkan kepentingan buat kita merenung serta mengisafi peringatan Allah Subhanahu SWT dalam surah Yusuf agar tujuh tahun subur menjadi persediaan buat kita menghadapi sebarang kemungkinan pada tahun-tahun berikutnya saya mengingatkan bahawa putaran kemakmuran dan kemelesetan kerap datang silih berganti. Namun ianya bukanlah tidak dapat dielakkan. Bahkan kerap kali kemakmuran boleh bertukar menjadi kerga, kegersangan ekonomi kerana tidak kita alpa, boros dan berfikir sikat dalam perencanaan. Ekonomi sejaga pastinya memberi kesan kepada kedudukan ekonomi negara. Krisis kewangan mutakhir memaksa kita untuk keluar dari kerangka ke lama dan cerdas merangka kebijakan baru yang berupaya memacu kembali ekonomi negara ada ekonomi seperti Paul Krugman Mario Rubini dan pemikir serta ahli sejarah terkemuka seumpama Tony menggesa kerajaan untuk tidak dogmatik dan masih berpaut kepada kaedah usang apatah lagi jika terbukti walau diulang-ulang tidak mampu memulihkan keadaan. Rubini misalnya dalam karya terbarunya, Crisis Economics, mengimbau surat yang dikirim oleh Keynes kepada George Bernard Shaw, Januari 35, 1935, apabila selesai menulis The General Theory of Employment, Interest and Money. Kata Keynes dengan izin, You have to know that I believe myself to be writing a book on economic theory which will largely revolutionize, not, I suppose, at once, but in the course of the next 10 years, the way the world thinks about economic problems. Robini sengaja menghimbau kandungan surat Keynes dengan maksud mengajak kita memikir semula persoalan yang getir yang terpaksa kita hadapi dan isunya tidak lari dari apa yang tekankan oleh Ibn Khaldun Abdul Rahman Khaldun dalam kaddimah bahawa amanah pemerintahan adalah untuk menjamin keadilan bagi rakyat terbanyak dan ini terteras kepada dalam surah al hasyr ayat 7 kaila yakuna daulatan bayinal agniya iminkum bahawa harta tidak haus dan hanya beredar di antara orang-orang yang kaya di kalangan kamu. Oleh itu matlamat kebijakan ekonomi Apakah rancangan Malaysia ke-10 Belanjawan Tidak hanya dinilai Dari aspek kepuayaan Memulihkan ekonomi Tetapi keikhlasan Memartabatkan Kebajikan rakyat terbanyak Rancangan Malaysia ke-10 Tidak berbeda dari rancangan Malaysia ke-10 sebelumnya Sebab itu banyak program baru, projek baru, perswastaan Banyak menumpukan kepada kepentingan kroni yang didahulukan Dan rakyat masih berdepan dengan kos saraan awam yang meningkat Sebab itu, masyarakat pelabur tidak memberikan reaksi yang rairah Terhadap pembentangan Sejurus selepas pembentangan Indeks komposit di bursa Malaysia menokok sebanyak 1.23 mata apabila pasaran ditutup pada 10 Jun iaitu kurang dari 0.1% sedangkan rancangan ini dipersembahkan sebagai nadi baru yang mampu melonjakkan ekonomi negara. Tasyir betul kita harus meneliti beberapa perkara berkaitan asas ekonomi dan kelembapan daya saing. Kedudukan daya saing kita akhir perlu kita semak segera. Kerana lama terlambat dari kebijakan tersebut, selama ini gagal dilaksanakan. Janganlah nanti ibarat pesan pepatah Melayu, jika asyik memangku tangan, kelak mati angan-angan. Rancangan Malaysia ke-8 Mensasarkan Yang diberitakan di sini Pertumbuhan 75% 2001 hingga 2005 Kita capai 4.7% Ketinggalan Rancangan Malaysia ke-9 Kerajaan Bahasa Nasional menuntut pembayaran dari Petronas Yang berjumlah 235.356 bilion ringgit di antara tahun 2006 hingga 2009 tetapi ekonomi Malaysia berkembang purata 4.2% dari sasaran 6% merosot lagi daripada jumlah 431 bilion ringgit yang dibayar kerajaan oleh Petronas sejak penubuhannya 55% dibelanjakan dalam tahun dalam 3 tahun pertama tanpa sedikit pun memberi kesan kepada hala tuju ekonomi negara. Dengan jumlah pembayaran sedemikian besar oleh Petronas, kita pasti berharap kedudukan hutang awam kerajaan berada di paras yang baik. Di negara lain, kebergantungan kepada hutang akan berkurangan jika sebuah syarikat milik kerajaan mampu menyumbang hingga 45% pendapatan tahunan. Sumber dari pemandu dan dokumen Rancangan Malaysia 10 mengakui hakikat bahawa kedudukan hutang negara berada pada paras 53.3% berbanding KDNK pada akhir tahun 2009 saya sediakan carta untuk dimasukkan dalam teks amalan keberkantungan kepada hutang yang dijelaskan tadi adalah berbeza dengan amalan negara membangun yang lain saya beri contoh Brazil negara kuasa ekonomi baru dunia yang harus kita pelajari ada disiplin pengurusan kerajaan sebab itu hutang awam menurun ketika Malaysia sebagai ketagih dengan hutang Brazil punya etizam mengurangkan nisbah hutang awam berbanding KDNK daripada paras 65.5% pada tahun 2002 dalam masa singkat 2008 Me turun kepada 38.8%. Indonesia memperlihatkan disiplin penurunan hutang yang seharusnya dipuji. Karena kita di Malaysia ini cenderung bicara soal Indonesia, soal TKI dan Manohara. Tapi ada hal-hal yang harus juga kita teliti. Indonesia berjaya mengurangkan hutang negara secara mendadak 2001 77%. <tuh tuh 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 2009 turun kepada 29% lebih rendah dari Malaysia amalan ini berbeza dengan disiplin fiskal yang baik sebelum tahun 1998 dalam tempoh 1991 1998 kerajaan telah berjaya dengan lebihan belanjawan membuat pra pembayaran prepayment yang tidak sering disentuh prepayment sebanyak 12 bilion ringgit kerana kita sedar seperti yang ada pesan dalam Al-Quran dan juga Joseph in the Bible amanah yang dipikul untuk meringankan beban tak kala kita punya limpahan nikmat. kita belajar dari Indonesia dan Brazil dari sudi pengurusan ekonomi walaupun masih ada keterbatasan dan permasalahan yang mereka hadapi tahun 2009, defisit belanjawan negara mencecah kepada eh, ke paras 7.4% dari KDNK, walaupun dijangka susut pada paras 5.3% tahun 2010 jadi kalau pengumuman belanjawan, pengumuman nancangan Malaysia bahasanya lunak, angkanya pun melunakan. kenyataannya itu bertentangan dengan fakta jika diambil kira kajian IMF untuk menilai kedudukan defisit belanjawan tanpa sumber petroleum, Malaysia sudah pun berada di tahap yang kronik. Saya mengatakan tanpa sumber petroleum kerana diakui oleh kerajaan keterbatasan berikut. Maka dengan hasil minyak 2009 7.4% defisit tanpa hasil minyak, defisitnya 15